Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera pada semua pelajar tingkat 5 MPB Produksi Multimedia SMK Gadung. Baiklah, pada hari ini cikgu akan tunjukkan langkah-langkah untuk menghasilkan objek ya daripada rajah 1A kepada rajah 1B seperti yang terdapat dalam soalan yang telah cikgu berikan. Selepas itu, cikgu akan paparkan satu skema jawapan dan cikgu harap pelajar akan salin semula skema tersebut sebagai rujukan untuk masa akan datang. Ya, sebab cikgu dapati kebanyakan pelajar menuliskan langkah yang salah. Kebanyakan pelajar menerangkan bagaimana untuk hasilkan objek seperti rajah 1A. Tetapi soalan meminta terangkan langkah menjadi menyunting objek dalam rajah 1A menjadi rajah 1B. Nah, jadi yang perlu diterangkan adalah rajah 1B. Bagaimana rajah tersebut, objek tersebut dihasilkan daripada objek dalam rajah 1A. Jadi sekarang pelajar, sebelum cikgu tunjukkan langkah untuk menghasilkan objek kereta itu, kita lihat dahulu soalan A iaitu nyatakan tiga tools yang digunakan. Jadi jawapan yang sepatutnya ialah kita lihat pertama sini kita nampak bentuk empat segi berwarna biru dan empat segi berwarna purple. Jadi tools yang digunakan untuk menghasilkan objek tersebut ialah rectangle tools. So satu markah. Tayar berbentuk bulat, maka tayar ini kita tahu dihasilkan menggunakan oval tools. Satu markah. Dan rim ini ya, rim tayar ni kita nampak dalam garisan lurus. Jadi dia dihasilkan menggunakan line tools. Jadi di sana pelajar dapat tiga markah. Okey, yang seterusnya untuk soalan bahagian B, bagaimana objek dalam rajah 1A diubah menjadi objek seperti rajah 1B ya, menjadi kereta. Sekarang cikgu tunjukkan dalam flash. Okey, jadi ini adalah objek asal. Jadi langkah pertama, kita ambil arrow tools, highlight objek empat segi berwarna biru dan susun dia, rapatkan kepada objek berwarna purple. Okey. Pergi kepada bahagian tepi, ya, sisi tepi atas objek warna biru, klik dan seret dia ke dalam. Okey, begitu juga dengan sisi sebelah kanan. Okey, klik dan seret. Okey, selepas itu, untuk bahagian di empat segi berwarna purple pun kita lakukan benda yang sama. Pergi pada bucu, klik dan seret. Kita rendahkan dia sedikit, ya. Okey. Di depan pun sama ya, kita rendahkan dia sedikit. Okay. Selepas itu, kita buat lengkungan. Okay. Pergi pada garisan yang ingin dilengkungkan, contoh atap kereta. Okay. Kemudian kita klik dan seret. Ya, klik dan tolak dia keluar sedikit ya. Okay. Ini untuk cermin. Okay. Cermin belakang. Okay. Kemudian kita klik bahagian sisi sebelah kanan kotak yang berwarna purple. Okay. Klik dan seret dia. Okay, so kita dapat satu bentuk. Kamu boleh adjust ya pelajar. Okay. Begitu juga dengan bahagian belakang. Okay. Jadi selepas itu, highlightkan tayar, kemudian susun tayar pada kedudukan yang diingini. Okay, contoh seperti yang cikgu tunjukkan. Okay, so kita sudah letakkan. Jadi apa yang kurang sekarang adalah tingkap. Jadi bagaimana untuk hasilkan tingkap? Kita pilih line tools, klik line tools. Okey, kita buat dahulu tingkap di bahagian belakang. Okey, pelajar boleh juga buat di bahagian depan. Cikgu nak buat belakang dulu, so klik dan seret. Okey, klik, seret. Sehingga kesemua titik itu bertemu semula. Okey, dan setelah selesai, pilih warna putih pada fill color. Pilih pen bucket dan tumpahkan ke dalam kawasan tingkap. Okay, so kita sudah hasilkan sebuah tingkap. Okay, kemudian kita boleh edit lah ya bentuk itu. Kalau bentuk itu kurang tepat, kita boleh klik pada bucu, klik dan seret untuk dapatkan bentuk yang cantik. Kalau nak lengkungkan dia sedikit, okay, klik pada garisan yang hendak dilengkungkan, klik dan tolak ya. Okay, ya, seperti itu. Setelah siap tingkap yang pertama, ulang langkah untuk tingkap yang kedua. So, pilih line tool, klik dan okay, klik untuk menghasilkan bentuk yang dikehendaki. Klik, okay. Pastikan setiap bucu itu dia bertemu ya, bucu setiap hujung garisan.
Okey, so setelah selesai, pilih warna putih pada fill color, pilih pen bucket tools dan tumpahkan. Ya. Okey, maafkan cikgu. Dan tumpahkan ke dalam garisan tadi. Okey. Okey, selepas tu kita ubah suai sikit supaya so ketinggian dia tak sama ya, kita samakan dia dengan tingkat bahagian belakang. Tapi dalam penulisan jawapan, pelajar tak perlu tulis macam mana. Yang penting pelajar perlu nyatakan sehingga bentuk seperti dalam rajah diperolehi. Okey. So sekarang pelajar kita nampak telah sudah selesai ya. Sekarang cikgu highlight keseluruhan. Cikgu nak besarkan dia sikit guna free transform tools. Cikgu klik dan seret supaya kita boleh nampak dengan lebih jelas. Jadi itulah langkah-langkah untuk mengubah suai objek tadi menjadi objek daripada rajah A menjadi objek seperti dalam rajah B. Jadi itu sahaja penerangan daripada cikgu. Cikgu minta pelajar membuat salinan skema jawapan untuk kegunaan pada masa akan datang. Okey, itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.